REALME 3 ni, okey. So belakang dia boleh tengok tak? Oh, kita boleh tengok dia 4GB 64GB, color blue, radiant blue. So ni nombor jenis phone dia lah, REALME 3. So jom kita buka. So, first kali kita ada macam biasalah benda ni. So tak silap aku yang lama dia ada tulis REALME kat sini, tapi yang kali ni dia macam kosong, tak ada tulis apa-apa. So macam biasalah benda yang kau dapat ni, SIM jack tertul dan juga case. Kita boleh tengok kat sini, case dia bukan yang lembut gila macam Redmi Note 7, tapi dia keras sikit. Ada, boleh tahan, boleh steady jugalah. Phone-nya color blue, radiant blue. Uish, color dia pekat gila tu. Wih, lawa juga color ni. Ke semua smartphone aku cakap lawa kan. Lawa tu, dia punya color dia lawa, color dia. Dia punya pekat lah, boleh cerahnya. Pekat juga lah color dia. Macam biasa, my side. Ni buat betul. Itu Redmi Note 7 tak ada dapat ni pun. So ini Realme punya. Bukan fast charger lah, lagipun phone ni tak support fast charging. So dia punya charger biasa je. Dan juga kita ada ni lah, USB micro USB. So ini micro USB lah, bukan USB-C. So kalau korang nak yang USB-C, bukan smartphone ni lah. So slow, dia tak ada fast charging lah, dia slow charging saja. So ok, kita dah siap dah. So kita bungkus balik. So smartphone ni kita boleh tengok lah, belah kanan ni dia ada on and off button. Kemudian pada bahagian bawah ni dia ada charging dia, USB, micro USB. Dan dia ada speaker grill dan juga inilah headphone jack. So sebelah kiri ni dia ada volume up and down button. Dan juga dia ada SIM card punya slot lah. Dan juga micro SD card punya slot. Kita boleh tengok lah, dia ada dedicated micro SD card expansion. Kalau tengok ada micro SD card kat sini. Dan ada dua SIM card lah boleh letak. So bagus jugalah. Kalau Redmi Note 7 dia hybrid SIM card kan. Kali ni dia ada dedicated micro SD card punya tu lah. So aku dah set up lah Realme 3 aku ni. So boleh tengok lah dia punya operating system dia gunakan paling latest lah, ColorOS 6.0 atas Android 9.0 Pie. So kita boleh tengok dia punya perbezaan dia dengan ColorOS 5, banyak beza dia. Kali ni dia ada app drawer ya. Kita boleh tengok lah dia punya notification pun dah lain, design dia dah lain berbanding dengan ColorOS 5 yang lama. By the way, smartphone ni, dia punya screen smartphone ni, dia bukan Full HD tau, dia HD Plus je. So actually kalau kau tengok betul-betul lah, lama-lama kau guna, kau boleh nampak lah dia punya quality screen ni actually tak sebegitu memberangsangkan lah. Kau buka video pun boleh sampai 720p sahaja, bukan 1080p, tak Full HD lah screen dia. Aku punya jari tangan penuh lah kat sini. Nampak? So kalau kau nak hilangkan, kau pakai case ni lah yang dibagi percuma ni. Keras sikit tapi still okay. So smartphone ni dah ada fingerprint sensor juga pada bahagian belakang ni ha. So kau nak unlock phone kau pakai fingerprint pun boleh. Nampak? So phone ni ada face unlock juga. So jom kita testing laju ke tak. Aku pandai dari P ni. Nampak? Dia dah unlock. So phone ni kalau kau tak tahu dia gunakan chipset apa, dia gunakan MediaTek Helio P60 dan juga 4GB RAM dan 64GB storage pada harga 699 yang jenis ni. Dan kalau 3GB RAM dan 32GB storage pada harga 599. So Helio P60 ni dia macam lebih kurang dengan 660, mungkin bawah sikit lah daripada 660, dan GPU dia tak sehebat 660 lah. Sekarang kita boleh tengok kualiti gambar dia lah. Gambar dia, okey. So aku ada model di sini. Aku ada ini dia. Kalau tak tahu, noob lah korang. So actually yang ni adalah Gundam lah. Boleh tahan. Aku rasa color dia accurate juga, tak soft sangat, dan dia punya detail pada gambar tu not bad lah. Mungkin bukan yang terbaik. So phone ni dia ada feature baru, iaitu dia punya night mode dia lah, night escape dan juga kalau kau buka kepada foto ni, atas ni dah ada chroma boost. Apa nak cakap, smartphone ni dah ada teardrop notch. Aku rasa bagi pendapat aku, teardrop notch ni aku lagi suka berbanding yang macam Redmi Note 7. Redmi Note 7 aku, kau boleh nampak